Kau lah tu. Tak ada tudung. Kena bawa tudung lebih. Malu ai nak cakap ikau. Sasha lagi dah set. Pakai seluruh tidur. Selfie, selfie. Ni lah, guna telefon ni. Ambil telefon tu kan, dia buang. Menyampah aku. Ambil kot sini. Ambil video. Mana? Dah. Jangan ambil kat situ, blur. Gelap. Jangan nampak pelan-pelan. Ya, satu, dua, tiga. Lagi tak? Nah, saya ambil lah. Penuh asal.